77. Nijai, anyway. Nice, the soro will be back. Wahoi, majondo. Tore wala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Soro men no one. Oh! Hey, damang alole. Nji. Wahoi, mumpi gulda mu'i. Lai. Wahoi, Allah mayri jammu harek. Wahoi, ha hewa. Wahoi, na encer romeden. Abu saya juga lagi, lagi. Jadi mana aku ini baru sahaja. Jadi jangan melampau. Okey. Jadi mana? Hei, dah ada malang lah. Hei, dah korup ini dah rutu. Ah, dah nyong tawan aku lor. Piri, dah di mak ini dulu dah kau faham rutu. Okey. Menam, di mana orang senggong-senggong hangat mana depoti. Ini wandok, ahi. Ahi. Ini asli kajur no mega. Ah, ini. Kalau menam apa ini?